Dunia 10, saya Hazel Desmond. Dasar serta tindakan Israel hanyalah untuk menguasai wilayah diduduki OPT, kaedah untuk menguatkuasakan pendudukannya. Itu antara hujah Kuala Lumpur ketika tampil di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ di Belanda bagi memperjuangkan hak Palestin yang ditindas Israel. Hujahan disuarakan Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan itu bersandarkan norma perundangan antarabangsa dan hak hak asasi manusia. Antara lain turut menyenaraikan empat elemen substantif utama hak untuk menubuhkan negara sendiri bagi rakyat Palestin, termasuk hak integriti wilayah serta kesatuan wilayah dan pelindungan terhadap integritinya. Datuk Seri Muhammad Turut menegaskan kesan dan akibat perundangan ke atas Israel yang mencabuli Palestin pada prinsipnya. Sehubungan itu semua negara mesti bekerjasama untuk menamatkan menerusi kaedah perundangan pencabulan hak rakyat Palestin dalam menubuhkan negara sendiri diikuti menamatkan pendudukan wilayah itu oleh Israel. Perdana Menteri Thailand Srita Tavisin semalam melancarkan wawasan Thailand 2030. Ia bermatlamat menjadikan negara itu sebagai hub perindustrian global dalam lapan sektor termasuk pelancongan, kesihatan dan perubatan serta pertanian. Srita yang juga Menteri Kewangan berkata kerajaan juga merancang untuk mewujudkan hub penerbangan, logistik, kenderaan elektrik masa depan, ekonomi digital dan hub kewangan. Selain itu, wawasan turut menggaris pelan menjadikan Thailand pusat kewangan Asia Tenggara dengan mewujudkan sistem kewangan yang teguh dan menarik pelaburan institusi kewangan terkenal dunia. Negara itu juga mahu membangunkan infrastruktur untuk menyokong masa depan sistem kewangan yang dikuasakan oleh teknologi blockchain tanpa perantara. Dalam pada itu, satu skim dikenali Thailand Traveller Safety TTS diperkenal kepada pelancong asing. Ia dilaksana bagi meyakinkan pelancong asing mengenai perlindungan keselamatan mereka semasa melawat Thailand. Beberapa bantuan awal dan kos perubatan turut tersedia dalam skim tersebut. Dua orang maut dan tiga lagi masih dilaporkan hilang selepas sebuah kapal kargo merempuh jambatan di Sungai Pearl di Guangzhou, Selatan China. Insiden menyebabkan seorang anak kapal mengalami kecederaan. Kemalangan turut membabitkan lima kenderaan termasuk sebuah motosikal yang berada di atas jambatan yang terhumban ke dalam sungai dan jatuh di atas kapal berkenaan. Impak rempuhan menyebabkan struktur jambatan yang menghubungkan Guangzhou dan bandar-bandar lain itu retak dan kerja pemulihan giat dilakukan. Usaha menyelamat juga dilancar dan punca kemalangan sedang disiasat. Lebih 14 juta penduduk Ukraine meninggalkan kediaman mereka sejak pencerobohan Rusia ke atas negara itu dua tahun lalu. Daripada jumlah itu, hampir 6.5 juta orang kini berada di luar negara sebagai pelarian dan kira-kira 3.7 juta orang kehilangan tempat tinggal. Pencerobohan Rusia berkenaan adalah yang terbesar di negara Eropah sejak Perang Dunia Kedua. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memaklumkan pihaknya memerlukan 4.2 bilion dolar untuk menyediakan bantuan kemanusiaan di Ukraine. Jumlah itu diramal berkurangan berikutan perang Gaza yang lebih mendominasi perhatian masyarakat global. Lebih 2000 penduduk di Victoria Australia diarah berpindah berikutan kebakaran belukar luar kawalan. Ketua Menteri wilayah Victoria, Jacinta Allan berkata, lebih 1000 anggota bomba dikerahkan ke kawasan-kawasan terjejas, disokong oleh 24 pesawat dan lebih 100 kenderaan. Pejabat himat kecemasan di wilayah itu menggesa penduduk di Bandar Rackland dan Beaufort meninggalkan kediaman masing-masing. Mereka diarah berpindah ke lokasi selamat di Ballarat iaitu 95 km ke barat Melbourne turut dikeluarkan. Dunia 10 berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.